Pihak polis kini giat mengesan kereta dinaiki lelaki yang melarikan diri selepas melepaskan dua das tembakan ke arah isterinya sebelum terkena pengawal peribadi di Balai Ketibaan Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA awal pagi semalam. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata pihak polis sudah mengenal pasti kenderaan dinaiki suspek iaitu Honda City berwarna putih dengan nombor pendaftaran WXU5666. Hasil maklumat dari risikan, pihak polis percaya suspek melarikan diri ke arah utara bagi mengelak ditahan pihak berkuasa. Suspek dan isterinya menjalankan perniagaan agensi umrah yang beroperasi di Kota Warisan Sepang. Siasatan mendapati mereka sudah berkahwin sekitar 14 tahun dan menjalankan perniagaan itu bersama. Mengulas lanjut, beliau berkata lelaki terbabit memiliki 3 rekod jenayah lampau membabitkan Seksyen 506 Kanun Keseksaan bersabit kes Selayang. Selain satu kes 506 Kanun Keseksaan dan Seksyen 323 Kanun Keseksaan bersabit laporan polis di Gombak serta satu kes orang dikehendaki bersabit kes di Muar mengikut Seksyen 380/170 Kanun Keseksaan. Razaluddin berkata pihaknya juga sedang mengenal pasti pistol kaliber peluru 9mm semi-automatik yang digunakan suspek sama ada miliknya atau individu lain. Saksi utama di tempat kejadian adalah isteri suspek dan polis bantuan yang bertugas di Balai Ketibaan KLIA Terminal 1 dan seorang saksi bebas iaitu lelaki tempatan yang turut berada di lokasi kejadian. Pihak polis kini sedang menyemak dengan teliti rakaman kamera lintas tertutup CCTV bagi membantu siasatan. Selain itu, pihak polis telah mengedarkan foto suspek yang terlibat dalam kejadian tembakan ke semua pintu masuk negara di utara tanah air dan pihak berkuasa negara jiran. Difahamkan arahan itu dikeluarkan sebaik saja pihaknya berjaya mengenal pasti suspek terlibat dalam kejadian tersebut yang menyebabkan seorang pengawal peribadi cedera parah. Beliau turut berkata pihak polis memperketatkan kawalan di lorong tikus di sempadan negara bagi mengelakkan suspek yang dikenal pasti sebagai Hafizul Harawi 38 tahun meloloskan diri ke negara jiran. Menurutnya Hafizul dipercayai masih berada di dalam negara dan usaha menjejaki lelaki itu sedang giat dijalankan. Trafik pun keluar pistol. Ada orang dah kena timba dah dalam. Dia masih lagi dalam keadaan kritikal sebab dengan yang bahagian tersebut. Saya memaklumkan beliau is induced coma, if not mistaken, so that once keadaan ataupun beliau kembali stabil, pemeriksaan selanjutnya akan dijalankan ke atas beliau. Dr. Sri, yang suspek tu dia memang ada permit untuk memiliki senjata api? So far tak ada. So bagaimana dia dapat? Well, kita percaya dia mendapatnya secara haram lah. Secara jujurnya, kehadiran saya ke sini pada ini mengambil kira perkara tersebut. Cuma semua sudah maklum kejadian yang melibatkan sebegini bukan kali pertama di KLIA. Namun untuk kawalan keselamatan yang lebih lanjut, yang lebih khusus, yang lebih terperinci, sememangnya akan dikajilah selepas ini.